macam-macam. Kita buat apa maintenance, kita buat delivery, kita buat COD. So macam-macam. Bagi saya apa benda yang saya buat tu saya belajar and apa untuk meneruskan hidup lah. So macam Ramdan pula bila ada pandemik COVID-19 ni memang kita orang sebagai SA racer memang agak orang cakap struggle untuk survive sebab kita orang punya pendapatan memang 100% tertumpu kepada sepenuhnya pada race lah. So bila ada je pandemik COVID-19 ni kita memang hilang langsung sumber pendapatan dan cara tidak langsung saya pun memang kena cari kena survive lah untuk macam mana nak teruskan hidup ni. Kena cari kerja memang saya tanam dalam diri saya memang saya tak perlu malu untuk cari kerja walau kerja apa pun. So macam Abang Lan memang kawan baik saya. Jadi saya memang faham macam stres lah macam kita orang sebab kita tahu memang bila kita nak survive ni perlu ada duit teruskan nak cari makan dan seterusnya kita ada keperluan yang perlu dibayar. Jadi saya dengan Abang Lan ni saya ajak dia kerja, kita try lah bang kan cari kerja apa yang kita boleh buat. So daripada situ lah mulanya kita orang untuk try lah macam kat kerja dalam bidang yang tak pernah kita orang buat langsung. Bagi saya kita buat apa nak malu sebab itu apa kerja kan? apa saja kejayaan yang kita buat is kerja rezeki halal. So boleh je kalau kita nak kerja apa gempak-gempak tapi kita suka benda yang adventure. Memang tak pernah macam saya ikut Ramdan maintenance kilang, mesin-mesin besar itu itulah. Ada baru-baru ni kita saya ikut Ramdan dia ajak interview. So kita pergi interview pasang wallpaper rumah. Saya pandang dia Ramdan serius ah. So dia macam tak apa bang. Setiap benda yang kita ceburi ni kita kena ada minat dan belajar. Abang boleh belajar. Saya macam okey. So apa benda yang saya buat dengan dia is macam bagi saya anggap tu cabaran dan benda baru untuk saya belajar. Sebenarnya saya banyak survey macam peluang pekerjaan ni banyak dalam Facebook ah. Kan bila tak ada semua pendapatan ni memang kita orang macam selalu main game malam, kita orang selalu bercerita. Bang, kita tak ada race ni, kita tak ada gaji. Macam mana kita punya next month nak bayar bulan-bulanan ni kan? Saya pun bercakap dengan Abang Lan, bang kita tak boleh duduk diam, kita kena cari kerja juga macam mana pun, apa kerja pun kita buat. So Abang Lan pun bagi sokongan, okay balon. So daripada situ saya pun cari tengok dekat Facebook kan, daripada kerja factory yang buat repacking dan juga ada yang maintenance, ada juga yang daripada kedai yang offer untuk pasang wallpaper macam Abang Lan cakap tadi. So kita orang pergi semua interview. So macam hari ni pun kita orang mesti ada interview job yang lain. So kita orang cuba je lah mana yang ada. Kawash. Kawash pun kita orang try. Sebab sekarang ni pun kita boleh lihat siapa yang ada business pun struggle. Even saya yang ada business kedai makan pun struggle juga sebab banyak benda untuk 2 tahun ni saya rasa memang semua struggle lah. Tu saya fikir apa bisnes yang boleh jalan pun tak tahu apa. Pening fikir. Bonding deh. Kita macam, dah lama couple. Macam ni lah. So macam kita orang mula yang sangat rapat tu bila satu team lah dalam team TKKR. So daripada situ kita punya relationship tu orang cakap daripada pergi race memang rapat lah. Selalu tidur satu bilik sebelum pergi race semua. Jadi daripada situ relationship kita orang memang sangat rapat dan bila jadi benda macam ni macam kita orang nak cari kerja ni memang kita fikir benda ni sama-sama lah. Macam Balan dia ada keperluan yang nak perlu bayar macam saya pun ada. Jadi bila dari situ kita orang fikir macam tak boleh duduk senang, memang kita tetap memang nak kena cari satu kerja dan macam mana kita nak buat
nak kembalikan balik kita punya pendapatan bulanan untuk kita survive untuk naik nanti. Saya seronok, saya seronok. Seronok eh? Bagi saya adventure. Benda tu satu benda yang di luar bidang saya, tapi saya untuk apa? Saya untuk belajar and itulah. Pinggan nak pinggan. Apa yang saya nampak dia memang hardworking lah. Dia fikir macam mana nak try survive. But idea-idea dia walaupun banyak yang di luar kotak pemikiran saya, tapi bagi saya dia try apa-apa pun, dia try je apa buat. Nanti bila dia tak boleh, nanti dia dah start sakit pinggang, baru dia start, oh dah abang tak boleh lah. Harapan untuk Ramadan 2021 ni semoga as a rider kita dapat berlumba balik lah. Sebab memang mungkin darah daging saya memang seorang pelumba. Jadi saya nak berlumba. So untuk dalam masa sama juga saya fikir dalam 2021 ni mungkin harapan kita sebagai seorang rider mungkin agak pudar untuk ada race. Jadi sebab tu lah saya fikir memang mungkin tahun ni tak ada race 50-50. Lebih kurang sama juga, saya memang mengharapkan race sebab saya pun daripada dulu hidup memang mengharapkan race. So kalau this year tak ada race pun, saya rasa terpaksa lah dengan Ramadan kita kena buat business something, jual burger ke apa. Kerja paling pelik semua pelik lah, apa tak pernah buat kan. Kerja paling susah, saya rasa wallpaper kot. Sebab Ramadan dia ada pengalaman, dia cakap alah senang je bang, kita tampal kat rumah, saya buat sendiri je kat rumah. Okay, saya masalah saya tak pernah pun pegang benda tu. Tak tahu apa nak jadi, tapi itulah. Dalam banyak-banyak mungkin kerja yang mekanikal lah, macam saya kata servis part-part yang dalam mesin dalam kilang tu, macam maintenance kilang, mungkin part tu menjadi part yang memang mencabar lah, sebab kita bermain dengan benda yang cakap yang berisiko sebab benda tu berat. Gear-gear dalam kilang ni memang satu mesin yang kita tak pernah tengok lah, yang dekat ada kat luar, sebab memang berbeza sebab benda ni hanya ada dalam factory. Tapi kita nak kena tunjuk something je sekejap. Sebab kan kita selalu pakai boot racing kan, kita tunjuk kita ada boot, safety boot. So walaupun kejayaan racing kita tak jalan, tapi kita tetap pakai safety boot. Ada kena mengenai racing boot. Jadi ada kena mengenai boot, safety boot, bukan racing boot, safety boot. Safety memang kena ada safety boot lah. Pakai vest lah. Vest bang. Vest mana? Vest. Oh, vest. Kita orang siap ada vest lagi tu. Vest kerja. Saya tadi tak henti pakai. Ramda yang tolong pakai kan. Tak boleh balik saya pakai. Okay lah. Pengalaman baru and kita enjoy lah buat. Walaupun kan bidang kita, tapi kita betul. Belajar untuk adapt kejayaan baru. Petang ni kita dua ada interview dengan company insurance. Sebab since malam kita viral, actually semalam bila kita post gambar tu, banyak dapat call daripada Ramda, dapat daripada kilang Top Glove. Saya daripada insurans. So hari ni saya dengan Ramda akan pergi interview insurans pula. Kok mata kita jadi penjual insurans. Kau sangka insurans? Siapa tahu? Alright. Alright.